bukan tanah luas, tapi seperti yang disebut oleh rakan-rakan tadi, dari segi timing, tidak nak keluar now, tetapi prepare untuk keluar di masa akan datang. Kita dah ada 3-4 perkara yang kita putuskan. Okey, amin. Dia bukan orang. Okey. Boleh mula balik. Okay. Alright. Terima kasih. Dato' Sri Presiden. Pertamanya saya rasa seperti dibicarakan hari ini ada berbagai-bagai perkara yang dibangkitkan mengenai lantikan ini. Sebenarnya saya dah nak maklumkan hari tadi saya dipanggil oleh Perdana Menteri dan memaklumkan kepada saya bahawa setelah beliau membuat sembah maklum kepada Yang Di-Pertuan Agong dan Yang Di-Pertuan Agong memberi perkenan, jadi saya dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri. Jadi perkara itu dibincangkan oleh Yang Di-Pertuan Agong bersama dengan Perdana Menteri. Dan saya tak terus membuat press release. Saya jumpa Presiden, saya jumpa dengan bosku untuk memaklumkan dan meminta pandangan, minta restu daripada bosku misalnya. Dan saya jumpa dengan Presiden Pak Mata tadi dan saya beritahu kepada Presiden saya perlukan nasihat daripada Presiden. What should I do? Adakah Presiden nak supaya saya tidak menerima, menolak jawatan ini? Presiden kata no. Presiden kata tidak, sebab banyak perkara yang boleh dilakukan untuk kepentingan parti, macam-macam yang kita bincang tadi untuk kepentingan parti. Jadi selepas Presiden merestuinya, saya pun beritahu Presiden, boleh tak saya buat press release selepas ini menyebut nama Presiden dan juga terima kasih kerana sokongan. Presiden kata boleh dibuat. Lepas itu barulah saya buat press release. Waktu itu dah dekat pukul 7 orang press release saya keluarkan. Jadi setelah mendapat kebenaran daripada Presiden, baru saya buat press release. Saya tertarik dengan pandangan daripada Datuk Razali, Datuk Tazrino, Datuk Azalina dan sebagainya. Dia mengatakan jika kita mengambil tindakan sama ada tidak percaya kepada Perdana Menteri dan tidak percaya kepada kerajaan, kerajaan tidak akan jatuh. Jadi apa yang kita lakukan mesti memberikan kesan dan keuntungan kepada kita. Kalau tindakan kita tidak memberi kesan apa-apa, jadi orang nampak yang kita kurang bijaksana di dalam membuat keputusan. Jadi fahamkan, yang pertamanya darurat seperti kata Datuk Sri dan Zalina, kerajaan tidak akan jatuh. TSA saya difahamkan telah pun ditandatangani. Dan kalau TSA ditandatangani, kerajaan juga tidak akan jatuh dan Perdana Menteri juga tidak akan jatuh. Maka apa yang kita lakukan adalah sia-sia. Saya nak maklumkan, saya nak ucap tanya kepada Presiden, ya. Apabila kita menetapkan 1 Ogos, iaitu kita akan tarik diri kalau darurat diteruskan, itu yang diputuskan di dalam mesyuarat MD. Akhirnya kerajaan membuat keputusan iaitu darurat tidak akan diteruskan. Yang kedua, apabila biro politik memberikan tempoh 14 hari supaya kerajaan menetapkan tarikh persidangan parlimen, tarikh terakhir 14 hari kerajaan telah pun mengumumkan
bahawa parlimen akan bersidang dalam 4 hari 26, 27, 28, 29. Dan kita juga mengatakan bahawa no hybrid. Tadi saya membangkitkan dalam kabinet bahawa kita tidak setuju sedang hybrid dilaksanakan. Dan 4 hari pertama yang kita akan bersidang nanti bukan hybrid tetapi bertemu. Saya pun beritahu yang tidak ada sebab kenapa perlu hybrid kerana semua ahli parlimen telah pun divaksinasi sebanyak 2 kali. Sekarang ini staf-staf parlimen sedang dibuat vaksinasi. Jadi sewaktu parlimen bersidang nanti semuanya sudah divaksinasi 2 kali, jadi tidak ada sebab kenapa hybrid. Jadi mesyuarat bersetuju bahawa tidak ada hybrid, cuma hybrid itu sebagai standby saja supaya ada peraturan tentang hybrid. In case kalau in future, in case kalau parlimen tidak boleh bersidang kerana COVID dan sebagainya yang lebih teruk daripada sekarang, kita pun tidak tahu. Because walaupun 2 kali vaksinasi, kalau dengan new variant ini macam-macam boleh berlaku. Jadi tujuan dia adalah untuk standby saja. Dan dia punya juga akan dibahaskan di dalam parlimen. Kalau dan kita boleh tidak setuju dengan carangan yang dibuat oleh kerajaan. Itu juga dengan debat mengenai ordinan darurat. Apapun yang kita lakukan malam ini, mestilah tidak memecah belahkan parti. Yes. Parti mesti intact. Parti mesti kekal. Saya dah berjumpa dengan Datuk Seri Presiden 2 kali di yayasan beliau, hari Sabtu dan hari Ahad, 2 malam tua-tua, dan memaklumkan bahawa apa pun yang kita lakukan, jangan sampai parti berpecah. Yes, malam ini kita dah buat keputusan, apapun keputusan, dan mesti dipatuhi oleh ahli parlimen. Dari segi keputusan, sepatutnya dipatuhi. Datuk Nana tadi kata, tak boleh ahli parlimen ni. Mana boleh, dia mesti ikut apa arahan. Tapi apa kata kalau ada di kalangan parlimen yang tidak bersetuju? Saya nak maklumkan, 2 malam lepas, Yang Hormat Datuk Seri Presiden telah pun berjumpa dengan semua ahli parlimen, terdiri daripada UMNO dan juga BN. Ahli Parlimen BN, Wika Siong, ucap waktu perjumpaan. Saravanan, ucap dalam perjumpaan. Arthur, ucap dalam. Yang mengatakan, mereka kalau nak keluar, sekarang tidak sini. Begitu juga dengan ahli Parlimen UMNO yang lain. Soalnya bukan tak nak keluar, tapi seperti yang disebut oleh rakan-rakan tadi, dari segi timing, tidak nak keluar now, tetapi prepare untuk keluar di masa akan datang. Kita dah ada 3-4 perkara yang kita putuskan. Yang pertama,